Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni saya nak buat tutorial macam mana kita nak tukar toner mesin Konica Minolta C280. Okey? Okey, kalau kita nak tukar toner Magenta untuk mesin C280, first kita buka pintu depan. Ini adalah toner Magenta. Kita pusing ke arah lawan jam dan kita tarik keluar dan kita masukkan semula yang toner baru, masuk sampai dalam dan kita pusing macam ni dan tutup pintu. Mesin sedia untuk digunakan. Sekian, mencetak tanpa batasan.